Uh, oh, cantik. Uh, besar studio ni. Uh, oh, kamera dia pun kat sini besar-besar. Uh, -besar. oh, cantik. Aduh, tapi saya tak nampak sangat. Dah pakai, dah pakai flash pun masih lagi tak Akmal. nampak. Akmal. Ya, cikgu. Eh, kenapa ambil gambar dalam keadaan yang gelap macam ini? Ah, itulah cikgu. Saya nak tangkap gambar studio punya cantik cikgu. Tapi ada masalah dari segi ini. Nampak cikgu gelap kan? Ya. Saya pakai flash pun cikgu. Allah, pecah-pecah cikgu gambar. Lepas tu tak jelas. Saya pun tak tahu saya tangkap gambar apa ni cikgu. Okey, tak apa. Akmal jangan bimbang. Ha sebab selepas ini cikgu akan ajar bagaimana cara untuk mencantikkan kembali gambar yang gelap tadi. Selepas ini cikgu? Ya, selepas ini. Betul. Lah. Betul. Dd TV, KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera, what's up everybody? Anda sedang menyaksikan Mendengar Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah, itulah dia. Salah satu situasi yang mana sering kali terjadi apabila kita nak tangkap gambar. Alah, situasi di situ gelap pula. Kita cuba pakai flash pun tak dapat juga mendapatkan hasil gambar yang cukup cantik. Ha, inilah yang kita akan belajar hari ini di Mendengar Atas iaitu subjek pendidikan seni visual. Tapi, yang tadi tu ada seorang guru. Siapakah beliau? Ah, nak tahu siapakah guru yang akan bersama dengan kita? Jom, kita tengok profil guru hari ini. Let's go. dia. Ha, kita akan bersama dengan Cikgu yang Bersongkit hari ini beliau dia. Cikgu Tafiza. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. kata je Cikgu, ramai ini wedding photographer akan jumpa Cikgu dulu untuk berguru. <laughs> Cikgu sihat, eh? Alhamdulillah, sihat. Cikgu, sehat, ini man. kita nak belajar hari ini pendidikan seni visual. Tetapi apa kena mengenanya dengan kita punya gimmick pada awal tadi, Cikgu? Okey, sebelum tu Cikgu akan memperkenalkan dulu apa yang kita akan belajar hari ini mm -hmm. iaitu aa, tentang pendidikan seni visual tingkatan 5 Baik. seni foto cantik manipulasi imej dan e portfolio. Ah, ha. itulah dia cikgu. Itulah dia tadi yang bagaimana oh. kita nak cantikkan kembali gambar tersebut. Cantik. So, Okey, okay. ini dia standard kandungan cikgu eh. Yeah, ya, kita akan uh, tengok terlebih dahulu uh -huh. standard kandungan yang terdapat di dalam uh, tajuk ini seni foto, Baik. manipulasi imej dan e portfolio. Kepekaan okay, okay. seni dalam seni foto, uh -huh. pemahaman terhadap manipulasi imej dan e-portfolio. Okey. Kemudian kita akan uh, cuba buat eksplorasi seni dalam seni foto. Baik. Uh, di mana aplikasi penghasilan manipulasi imej dan e-portfolio bagi pengukuhan dan pemahaman terhadap seni foto uh -huh. serta uh, ekspresi seni dalam seni foto iaitu penzahiran motif, idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi dalam penjanaan tugasan okey okay. itu standard kandungan dalam tajuk ini okay. dan seterusnya standard pembelajaran uh -huh. murid akan dapat menjelaskan definisi manipulasi imej dan e portfolio Baik. menerangkan teknik asas manipulasi imej dan fungsi e portfolio dalam seni foto dan membincangkan kepelbagaian teknik asas manipulasi imej. Uh -huh. Masa ni nanti cikgu akan ajar bagaimana cara kita untuk manipulasi imej. Uh -huh. nak cantikkan balik ke atau nak terangkan, nak gelapkan, nak blur ke uh, semua uh -huh. akan cikgu ajar selepas ini. Aha. Dan kedua aplikasi e-portfolio okay. di mana kita akan cuba uh, membuat uh, e-portfolio. Uh -huh seterusnya akan meneroka pelbagai jenis teknik asas manipulasi imej dengan menggunakan perisian dan aplikasi secara kreatif hmm. dan akhir sekali menghasilkan karya seni foto melalui penerokaan manipulasi imej dengan penggunaan dengan menggunakan imajinasi. Okey, itu dia cikgu ya? ya. Yang mana kita akan sentuh di dalam seni foto pada kali ini cikgu ya. Ha, jadi kepada anda semua saya pasti ramai dah tak sabar-sabar nak belajar ni. Macam mana kita nak tangkap gambar dan menghasilkan satu gambar yang cukup cantik. Tapi kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan mulakan kelas kita dalam mendengar atas. jangan pergi ke mana-mana. you <thud> masih lagi menyaksikan menengah atas bersama dengan saya Akmal Nazim Yang mana hari ini kita nak belajar pendidikan seni visual, seni foto. Ah ha, tadi cikgu dah beritahu dah mengenai standard pembelajaran dan saya pasti ramai dah tak sabar ni. Ah ha, macam mana kita nak tangkap gambar dan menghasilkan gambar yang cukup cantik. Cikgu Talpiza dipersilakan. Okey baiklah sebelum tu ya murid-murid di rumah mm -hmm. dan juga Akmal, Saya... cikgu akan uh, terangkan uh, apakah yang dimaksudkan dengan um, seni foto man manipulasi imej. Baik. Nah, jadi kita perlu tahu terlebih dahulu, mm -hmm. foto ada dua jenis ya Akmal, iaitu iaitu foto bercetak Baik. dan juga foto digital. Ah. Di mana foto bercetak selalunya terdapat dekat mana? kamal semesih dekat situ lah, cikgu <laughs> situ mana situ <laughs> okey cikgu terangkan foto bercetak selalunya terdapat di dalam majalah hmm. buku dan juga surat khabar rasa tak rasa cikgu okey dan uh, seterusnya mm -hmm. untuk foto digital pula ha. selalunya kita boleh dapatinya di dalam media sosial ya sosia pandai. Kemudian satu lagi laman sesawang. Okey, itu dua jenis eh foto ya. digital dan juga foto, foto bercetak. bercetak. Baik. Dan selain daripada pengetahuan tentang foto itu, uh -huh. kita sebenarnya sekarang ni mempunyai pelbagai aplikasi. Betul, Betul. tak Akmal? Saya setuju cikgu. Sebab kalau anda kata Orang orang zaman dahulu bukan zaman dahulu juga lah. orang dulu dia guna dia lebih kepada kamera. Betul. Kamera dahulu apabila dia nak aa, mencantikkan gambar mm -hmm. mereka akan pergi ke bilik khas untuk aa, buat aa, apa yang sepatutnya. Aa. Tetapi sekarang dia dah canggih kan sekarang dah canggih. Semua di hujung jari. Ah semua di hujung jari. Jadi sekarang kita hanya menggunakan aa, komputer. Betul. Tetapi mesti ada perisian ataupun aplikasi. Uh -huh. Begitu juga di dalam telefon pintar. Uh -huh. Kita ada pemacam pelbagai aplikasi yang menarik. Uh -huh. Contohnya macam Instagram. Yeah. TikTok. Yeah. Daripada muka yang berjerawat uh -huh. boleh jadi flawless. Uh, nak runcingkan muka uh, boleh, boleh. runcingkan. Yang besar boleh jadi uh -huh. kecil uh -huh. dan seterusnya kalau Akma nak tahu kan. Okay. Kalau kita mempunyai kemahiran dalam bidang seni foto manipulasi imej ini, Baik. kita boleh buat duit tau. Oh. Ya, kita boleh buat duit di mana dia boleh menjana pendapatan. Okey. Ah, ha, okay boleh dikomersialkan untuk menjana pendapatan. Okey. Alright dan seterusnya cikgu Aha. pergi kepada maksud ataupun definisi manipulasi imej. Ha di mana Aha. Manipulasi imej ni adalah satu proses mm -hmm. untuk menambah baik atau mengubah suai foto menggunakan pelbagai teknik. Okay. Jadi ia dilakukan bagi meningkatkan kualiti foto yang dirakam. Restorasi okay. baik pulih imej foto yang rosak. Contohnya macam tadilah daripada gelap tu kan mm -hmm. kita boleh jadi cantik balik. Mm. Sebab kita akan guna teknik-teknik yang cikgu akan Sebutkan nanti. Okay. Uh, tapi dulu, kan cikgu dah cerita tadi. Dulu mm -hmm. susah. Tapi sekarang lebih mudah. Seterusnya, pengetahuan dan kemahiran mampu membantu artis. Artis ini maksud uh, juru ha. fotografer. Lah. Yep. Uh, dan uh, untuk menghasilkan karya imej digital menjadi mm -hmm. lebih menarik. Yeah. Okey, Dan cikgu akan masuk kepada teknik asas manipulasi imej. Di mana yeah. ada 8 teknik asas. Okey, yang pertama histogram. Uh. Histogram ni dia dia graf eh okay. bagaimana nak tunjukkan nilai ton cahaya uh -huh. yang terdapat pada image sama ada hitam, kecerahan hingga putih. Okay. 100% kecerahan. Dan graf ini dapat ubah ton cahaya ya daripada uh -huh. gelap hingga kecerah. Dan seterusnya kebanyakan kamera digital mempunyai paparan pada skrin. Uh -huh. Contohnya dekat gambar yang cikgu paparkan ni lah, okay? Dan okay teknik yang kedua sharpness dan blurriness. Uh -huh. Foto yang dirakam memerlukan uh, penderahan kepada cahaya. Uh -huh. Maksudnya bagai uh, macam cikgu tunjuk dekat gambar ni lah kan? Uh -huh. Foto asal dia boleh jadi uh, blur, boleh jadi sharp uh -huh. ikut pada kemahuan. Uh, teknik yang kita nak guna. Baik. Seterusnya color balance. Color balance ni uh, setting, setting warna mm -hmm. untuk mengubah uh, mood gambar mood itu. Gambar uh, bagaimana yang kita nak. Ya. Yep. Uh, ubah sesuai warna untuk hasilkan imej yang lebih kreatif dan unik. Unique. Seterusnya grayscale dan monotone. Monotone ni dia lebih kepada satu cahaya sahaja ataupun satu warna sahaja. Mhm. Mm Okey, dia lebih kepada black and white photo ataupun lebih dikenali sebagai monokromatik. Yep. satu ton warna macam cikgu jelaskan tadi lah. Okey. Seterusnya kontras. Kontras ni dia bermaksud perbezaan. perbezaan ni dia tengok warna, bentuk dan cahaya yang membentuk imej. Ya. Yep. Okey. Wow. kontras ini boleh didapati melalui ton cahaya dan warna sesuatu imej. Hmm. Seterusnya, cikgu laju sikit, filter. Ha. Okey, filter ada macam-macam uh, kaedah. Uh, ha, uh, uh, kaedah. Tetapi untuk uh, manipulasi image filter yang menggunakan perisian, ini adalah uh, kaedahnya. Uh, jadi dia uh, aksesori uh, pada lensa berfungsi untuk mengubah sesuai image yang dirakam. Hmm. Contohnya beginilah untuk menonjolkan sesuatu warna yang mengurangkan kadar cahaya yang masuk melalui lensa. Okey. Ah uh, lensa kamera itulah. Betul. Dan, Sebenarnya, ada terdapat pelbagai jenis filter okay, hmm. untuk manipulasi imej digital. digital. Yeah. Okey, Next, Seterusnya, masking hmm. di mana proses pengubahsuaian imej pada bahagian-bahagian tertentu tanpa mengganggu bahagian lain. Macam kita nak crop, nak keluarkan okay. gambar tersebut. Teknik untuk memadam, menutup atau menggantikan latar belakang yang lain pada sesuatu objek. Hmm. contohnya ada di situ cikgu, ada letakkan layer masking, clipping mask dan alpha channel masking. Okey. Okey. Seterusnya, layering. Ha terdapat tiga layering dalam komposisi fotografi iaitu hadapan, tengah dan juga latar belakang. Bagaimana kita nak edit gambar untuk nampak seolah-olah bergerak hmm. ataupun berlayer lah kan? Ya. pengubahsuaian komposisi dilakukan dengan pengubahsuaian elemen pada lapisan-lapisan yang berbeza Okey. Ha. Setelah cikgu terangkan tadi, ya, Akmal? Ya cikgu. Agak-agak Akmal ha. boleh tak jawab soalan yang cikgu akan berikan nanti? Insya-Allah, kalau kita betul-betul fokus di dalam kelas cikgu, ya, apa saja soalan yang dilontarkan oleh cikgu, kita akan dapat menjawabnya. Hmm. Okey, sekarang cikgu nak Okey. Akmal susunkan foto uh -huh. yang menggunakan imej yang sama. Okey. Okey, cikgu gunakan imej bunga ya. Baik. sama Baik. mengikut teknik asas manipulasi imej yang telah dilabelkan. Tadi ha. cikgu dah jelaskan hmm. satu persatu. Oh. Tetapi cikgu tak letak semua yang kemal, ya, cikgu. cikgu letak hanya beberapa imej manipulasi sahaja yang telah hmm. dimanipulasi. Jadi yang pertama cikgu nak hmm. Akmal tunjukkan mana dia Uh, manipulasi kontras. imej kontras. Okey, kalau kita dapat lihat di sini eh. Ya. Ha, saya sebenarnya cikgu sebelum cikgu menanyakan soalan kepada saya saya dah tahu dah cikgu akan tanya apa dah susunkan jawapan ni dah cikgu. Inilah dia yang pertama, kontras cikgu. Ui, pandai-pandai. Okey, yang kedua, ya. grayscale. Ada ya. tak grayscale? Ini cikgu kontras cikgu. Ha -ha. Selepas itu kita ah ini cikgu, grayscale cikgu. Eh, ini ada filter the blue cikgu. Grayscale-nya ada dekat ah oh, dekat sini cikgu. jauh saya letakkan. Ah bukan yang itu, tapi yang ini ya. Ha, nampak tak? Mana satu? Semestinya yang ha, pandai grayscale nampak dia grey kan. Ha, ha, saya macam ha. so, tak tahu siapa susuk balik gambar-gambar ni ya. <laughs> Sepatutnya Akmal kena susun balik Tapi tak apa bila Akmal ha. dah tunjukkan Saya boleh susunkan cikgu kalau cikgu nak ha, Boleh, boleh okay. Sila, sila Jadi yang ini uh, Selepas kontras adalah grayscale scale Kawan-kawan yeah, uh, semua Dan lepas itu cikgu Kalau kita tengok dekat situ adalah filter ha, Filter, okey Sekarang okay. ni tadi cikgu ada jelaskan Filter ada uh, pelbagai filter Betul Yang pertama cikgu ada letak filter the blues Betul Cuba Akmal cari lagi dua filter Ada Ade, dekat cikgu. mana? Ah, ha, ini cikgu. Saya dah print dah gambar ni siap-siap cikgu. Uh, Kalau kita dapat bagus. lihat dekat sini, kita ada lagi ni antara jenis-jenis filter yang ada. Ya. Kalau anda semua dapat lihat filter Nordic dan juga filter Drama. Sebut sama-sama filter Nordic dan juga Panda. Ye, ya, cikgu. Panda. Ya, okey, seterusnya okay. cuba kita mm -hmm. tunjukkan kepada murid-murid di rumah. Baik. Uh, image manipulasi masking. Masking. Ya, okey. Ini dia, cikgu. Ha, ya. proses Boleh jelaskan seterusnya. apa apa masking tadi? Yang ini cikgu sebenarnya kalau lah kita nak crop gambar di belakang tu kan. Contohlah kalau tiba-tiba mungkinlah ada orang ke atau ada unsur-unsur yang macam saya tak nak ada itu di dalam gambar saya. Jadi kita boleh crop yang dipanggil teknik masking. Betul cikgu? Wah pandai. Maknanya cikgu aja ajar tu sampai dekat Akmal. Yelah sampai. Yang kita kan dekat <laughs> <Sampai>. je. <laughs> Okey seterusnya ada ada dua lagi cikgu nak uji. Okey ah uh, bluriness dengan sharpness uh -uh. bagaimana ah uh, dia punya cara Uh, manipulasi image tu okay. Dia hasilkan Okey bagi saya Masa untuk saya berfikir dulu boleh cikgu? Boleh silakan okay. <laughs> Ini dia cikgu <laughs> uh, Kalau ada dapat lihat semua Murid-murid eh, Ini adalah teknik blurriness Dan juga ini merupakan teknik sharpness uh, Kalau yeah. mungkin anda nak tahu Apa itu sharpness adalah Kita orang kata bahasanya Menajamkan gambar eh. Betul. Meningkatkan kualiti gambar Mungkin kalau anda rasa macam Kenapa gambar ini macam tak begitu berkualiti kan mm -hmm. uh, Apabila dia punya hasilnya Tapi apabila kita menggunakan teknik Teknik sharpness dapatlah gambar yang cukup cantik. Ya, ya, kalau bluriness pula adalah apa dia? Maksudnya betul kawan-kawan. Kita blurkan gambar itu. Ini orang panggil salah satu teknik bokeh cikgu ke? Eh? Ya. Hmm. Yeah. Okey cikgu. Okey. Um seterusnya cikgu uh -huh. akan Uh, buat demo demonstrasi okay. iaitu manipulasi image uh -huh. dengan menggunakan beberapa teknik asas pada image pilihan boleh di uh, mana tadi apabila cikgu dah jelaskan aha so kita akan tengok uh, bagaimana demonstrasi tersebut. ini yang saya tunggu cikgu ya yeah. okey mari kita tengok okey akmal uh -huh. jadi cikgu akan tunjukkan demonstrasi bagaimana manipulasi image ad uh, dihasilkan hmm. dengan menggunakan beberapa teknik eh. Cikgu ambil tiga teknik saja. Okey, yang okay. pertama sekarang ni uh, ia adalah uh, penghasilan teknik grayscale. Ha uh, cikgu ambil imej uh, kucing ya. a imej kucing. So hmm. uh, pertama sekali kita akan uh, pergi uh, daripada warna asal tu, okay. cikgu akan tukarkan kepada uh, mode ke mud dan terus ke grey scale. Okey, yang inilah. Ya, okay. yang ini. Dan cikgu akan adjust okay. adjust warna tu daripada uh, brightness, uh, contrast dan menjadi grey. Baik. Ah, okey. So kita boleh uh, saksikan sekarang bagaimana cara cikgu tengah uh, adjust dia punya tone color tu. Ah, hmm. seterusnya ini pula ialah Uh, teknik a uh, contrast. Ini dia cikgu contrast. Ha uh, ya yeah, uh, contrast. Mm ha -hmm. uh, cikgu pilih uh, gambar yang sesuai ya iaitu gambar gambar apa ni Akmal? daun. Yeah, hmm. Daun cikgu. Okey daun dan uh, seterusnya cikgu guna dua layer eh mm -hmm. untuk ubah mode uh, kepada mm -hmm. overlay. Okey. Okey. Aha. Uh -huh. uh, kemudian cikgu akan uh, gunakan tool burn uh, dekat belah dekat belah Kanan kiri tu. tu klik kiri, tepi ah tobe dan mana uh, seterusnya tool itu boleh menggelapkan gambar area gambar oh. yang dipilih ah uh, okay. dan cikgu akan rendahkan uh, dia punya uh, exposure okey uh, kepada 15% baik uh, lepas tu cikgu tambah pula kegelapan dia mm uh -huh pada area yang sesuai kita pilihlah boleh buat dengan menggunakan tools-tools yang ada di dipaparkan di skrin tersebut. Okey dan uh, kalau saya dapat lihat juga cikgu ya. kita juga ada menggunakan beberapa layer cikgu eh ya, yang setiap layer itulah kita Uh, mengedit gambar itu kan? Aha, uh, ya yeah, betul. Okey, ini dia proses ya kalau anda dapat lihat. Ah, ha, ini ada proses. Faham betul. -betul. Ah, uh, inilah dipanggil teknik. Apa cikgu lagi Kontras. sekali? Kontras. Kontras. Hmm, patutnya cikgu yang soal Akmal ni. Ah, uh, kita belajar sama-sama <laughs> cikgu. tak apa. Uh, apa ni cikgu harap murid-murid di rumah faham ya bagaimana yeah. nak menghasilkan ataupun boleh belajar kita boleh belajar juga dengan melihat YouTube. Ah yang ni mungkin laju sikitlah ya. kan. Tapi saya suka cikgu sebelum dan selepas kita menggunakan beberapa teknik asas hmm. yang mana kita manipulasi image kan ya. cikgu. Ya ha, okey seterusnya ini, ini, ini adalah teknik filter okey oh. manipulasi image filter jadi apa yang sedang berlaku ni, Cikgu? Okey, so, uh, pertama sekali sudah pastinya Cikgu akan pilih gambar. Ha, jadi gambar yang Cikgu pilih adalah gambar bunga mm -hmm. dan uh, kita akan pergi ke filter galeri. Abah ha, boleh lihat tak ada bermacam-macam uh, kotak. Itu ha, kotak filter lah tu. Yang bawah tu kan? Ah, ha, uh, ni ada mode filter oh, di macam -macam sebelah macam. kanan tu. Mm. Ah, ha, seterusnya. Saja. Cikgu ubah kapasiti dari segi tekstur. Okay. Tadi kan, ada nampak tadi detailing mm -hmm. dan strength. Ah, ni ada juga watercolour pakai kan? Ah, boleh, ada boleh. Ikut kehendak lah macam tau. mana kita nak gunakan. Okay. Jadi, kita boleh lihat pada perbezaan melalui pemilihan filter yang berbeza. Ah. Jadi, nanti akhir sekali cikgu pilih glass filter. Dan cikgu adjust setting yang sesuai yang cikgu nak lah. Cikgu rasa cikgu seronok ataupun murid-murid kalau nak pilih hmm. filter mana yang sesuai jadi boleh explore. Eh. Di sini hmm. kita murid-murid boleh explore bagaimana. Nampak tu cikgu sebelum dan selepas apabila kita edit gambar tu kan. Yeah. Huh, penat saya edit gambar tu cikgu. Cantik tak cikgu? Macam mana hasil dia? Oh cantik, pandai. Maknanya cikgu ni berjaya lah mengajar Akmal sampai dapat buat macam tu kan? Ya, Alhamdulillah cikgu. Okey, itulah dia eh. ha, demonstrasi macam mana kita nak manipulasi image ya, menggunakan betul. beberapa teknik-teknik asas yang mana tadi cikgu dah tunjuk dah. Ada layering, ada apa lagi? Kontras cikgu. Kontras. Apa lagi satu tu cikgu? Grayscale. Grayscale. Sebenarnya ha. mudah saja kalau kita faham dan selalu membuat latihan menggunakan perisian tersebut kan cikgu. Yeah. Yang cikgu guna tadi apa dia? Akma boleh sebutkan tak? Kan? Adobe. Yes, ya. pandai. <laughs> Okey cikgu kita nak pergi dulu boleh cikgu? Okey boleh silakan. Ha, selepas ini banyak lagi cikgu akan kongsikan kepada anda dalam seni foto. Anda apa, ya? semua jangan ke mana? Semua selepas ini dalam menengah atas. masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Talfiza kita. Tadi kita dah lihat dah demonstrasi macam mana kita nak menggunakan teknik-teknik asas. Dan sekarang ini, ha Cikgu Talfiza nak kongsikan apa pula Cikgu? Okey, baiklah. Setelah kita belajar teknik asas daripada perisian Adobe Photoshop. Okey. Jadi Cikgu akan terangkan pula definisi Portfolio dan e-portfolio. Hmm. Setelah kita dah buat, selalunya bila murid dah buat, bila murid dah hasilkan manipulasi imej tadi, hmm. selalunya cikgu akan arahkan mereka untuk menghasilkan e-portfolio. Okey. Ha, sebagai simpanan. Untuk mereka membuat refleksi ataupun guru membuat penilaian terhadap hasil kerja yang telah dibuat oleh murid. Ah. Sebelum itu cikgu berikan dahulu definisi portfolio dan e-portfolio uh -huh. di mana portfolio digital ataupun e-portfolio. Okay. Selalunya portfolio ni dibuat di atas kertas uh -huh. yang biasa dan dihantar secara live macam tu kan okay. tapi e portfolio ni dia lebih kepada digital lah sama ada menggunakan aplikasi atau persen perisian yang tertentu mm -hmm. jadi kompilasi hasil karya seni foto murid yang disimpan dan dipersembahkan secara talian okay. digital eh baik Alright, right, uh, fungsi portfolio dan e-portfolio mm -hmm. sebenarnya adalah untuk penilaian kualiti uh, kerja khusus, okay. uh, pencapaian pembelajaran dan pencapaian akademik. Okay, mm -hmm. dan seterusnya pentaksiran autentik uh, di mana uh, murid akan mengumpul hasil kerja, pencapaian dan dokumen berkaitan bagi kegunaan temuduga dan kerjaya. Okay, okay, memastikan sama ada murid telah mencapai objektif dan standard pembelajaran atau keperluan mata pelajaran serta memenuhi syarat bergraduasi okay. serta membantu murid membuat refleksi terhadap pencapaian dan kemajuan yang diperolehi hasil daripada proses pembelajaran. Okey. jadi sebenarnya e-portfolio ni terdapat banyak Macam. sekarang macam-macam. Okey, boleh kita lihat di paparan skrin ini ya. Yep. Pinterest Instagram, Flickr dan juga Squarespace dan ya. ini hanyalah contoh. Uh -huh. Tetapi sebenarnya ada banyak lagi uh, aplikasi e-portfolio. Uh, seterusnya uh, kita juga boleh menggunakan Anyflip dan juga uh, TikTok setelah kita uh, uh. kan kita dah belajar. Kita dah hampir kepada penghujungnya Akmal. Eh, sebelum tu cikgu nak ujilah dulu. Ya. Akmal ni faham ke tak apa yang cikgu ajar? Insya-Allah cikgu. dan ada soalan-soalan ni, cikgu harap Akmal dapat jawablah supaya kiranya apa yang cikgu ajar tu mencapai objektif. Insya-Allah, okey. Okay. Soalan yang pertama. Are you ready? Yes. <laughs> okey, soalan yang pertama cikgu bacakan. Okey definisi e-portfolio dalam bidang seni foto merujuk kepada apa dia Ahmad? Boleh guna talian hayat ke cikgu? Tak boleh. Sebab cikgu dah ajar dah sepatutnya kena faham. Ah, seingat saya cikgu adalah kompilasi hasil karya seni foto murid yang disimpan dan dipersembahkan secara dalam talian cikgu. Eh hebatnya. Pandai. Okey nanti cikgu bagi coklat sekejap lagi ya. Boleh cikgu. Gula-gula gula-gula. Boleh. Okey. Okay. Okey, nombor dua. Soalan Kita seterusnya. Tengok. Seterusnya. E portfolio juga berfungsi hmm. untuk membantu murid membuat apa? Membuat apa cikgu? Tadi dah ada dah cikgu terangkan. Uh, kalau kat situ ada terhadap pencapaian, mengumpul hasil kerja, refleksi cikgu. Yes, betul. Ya, betul, betul. Uh, a pandai-pandai bagus. Jadi, terhadap... membuat refleksi terhadap pencapaian, ya. uh, mengumpul hasil kerja, penilaian dan dokumen yang berkaitan bagi kegunaan temuduga Apa tadi ni kat sini? Ah, penilaian, cikgu. Pandai. Ya. Tak sangka cikgu Akmal bijak. Alhamdulillah. Aha. Kita sama-sama belajar, cikgu. Dan last. Aha. Soalan yang terakhir. Okey. Kita perlu mengasing dan merekodkan karya mengikut uh -huh. tema sebelum memuat naik ke dalam e-portfolio uh -huh. agar agar ianya tersusun dan mudah untuk diakses cikgu. Pandai. Ha diakses di mana ya tadi yang kita banyak-banyak banyak-banyak tu. diakses di, di, di mana? hati cikgu. <laughs> di mana? Cuma sebutkan ada yang pelbagai e-portfolio tadi oh, tu. Oh banyak cikgu antaranya ada Instagram, ya. ada juga TikTok, ya. ada juga eh uh... banyaklah cikgu Aa, Pinterest. Maksudnya Akmal faham. Alhamdulillah berjaya cikgu mengajak mak ya alhamdulillah kemudian yang terakhir sekali cikgu uh -huh. akan Uh, tunjuk bukan terakhirlah uh, uh. kirinya lepas cikgu untuk ajar segmen tu okey saya meninilah okey uh, uh. lepas cikgu ajar cikgu nak, nak, nak kita nak tengoklah demonstrasi hmm. bagaimana untuk menghasilkan e-portfolio e secara digital Ah, ha, itulah saya uh, nak tengok juga kata okay. cikgu jadi untuk menghasilkan e-portfolio secara digital kita boleh uh, guna pelbagai uh, aplikasi Betul. Okay? Beba uh, contohnya yang macam dah cikgu tunjukkan uh, pada skrin tadi seperti uh, Pinterest uh, Facebook, Instagram, Instagram dan TikTok. sebagainya. Hari ini cikgu akan tunjukkan uh -huh. bagaimana nak buat e-portfolio dengan menggunakan aplikasi TikTok. Ah. ah sebab ramai suka guna TikTok kan. Hmm. Jadi cikgu akan tunjukkan. Okay. Mari kita lihat cara-cara ah. untuk menghasilkan e-portfolio. E TikTok. Okey, jom kita tengok. Ini dia akaun TikTok okay. Atap Pizza Cute. <laughs> Okey, caranya sangat mudah. Kita hanya pilih gambar-gambar ataupun foto yang telah kita hasilkan tadi macam Akmal dah buat tadi kan. Teknik-teknik mm -hmm. asas tadi kita pilih daripada galeri. Kemudian kita susun dah boleh type lah buatlah sikit dia punya muka depan tu hmm. dan letakkan ke dalam TikTok letak je letak je tak ada masalah sebab sangat mudah ah, ah. Ha, tapi jangan lupa letak hashtag okay. ha, hashtag tu penting ya sebab untuk memudahkan orang ramai ataupun murid mencari ha, ah. jadi dia bila buat hashtag dia dapat mudah untuk dicari. Kita tekan ha. saja hashtag itu ha, contohlah. Pendidikan lah. seni hashtag pendidikan seni visual hashtag ha. #seni foto contohnahlah. Ha, ah contohnya itulah ha. menggunakan aplikasi TokTik cikgu. TikTok. Ha, aplikasi TokTik ha, nampak tak bila kita dah menghasilkan e-portfolio macam ni dan ha. juga meletakkan hashtag ya. senanglah untuk kita sendiri dan ha. juga cikgu mencari. untuk mencari ha. dan mengakses ya. e-portfolio itu Senang menggunakan dia akan aplikasi aja. ini nampak mudah. Ha. Ya ini ada sahaja, kan? ini ada contoh TikTok sangat mudah dan ada lagi yeah. yang aa, aplikasi yang pelbagai. Macam-macam lagi lah cikgu. Ya yeah, betul. Kan? Tapi ha, ni cikgu tunjuk paling ha -ha. simple lah. Betul. dan paling uh, tengah memang tengah glamour sekarang kan? Ah, ha, ha. ya tersenyum cikgu ya. Haah, ha. jadi followlah akaun Toktik, cikgu ya. Ah, ha, ha. Okey cikgu. Ah uh, itu saja untuk segmen ini yang mana kita dah belajar tadi demonstrasi menghasilkan e-portfolio cikgu kan? Ha, ya, betul. Mungkin ada lagi cikgu ingin tambahkan di dalam uh, seni visual seni foto ni cikgu. Okey. Uh -huh um untuk um, tambahan uh -huh. setelah kita mempelajari teknik-teknik asas uh, seperti yang uh, telah cikgu dan akmal tahu uh -huh. iaitu teknik uh, masking uh -huh. teknik histogram, histogram. layering ya yeah, blurriness, uh, blurriness uh, sharpness, sharpness lagi apa lagi uh, filter filter ah kita juga selain daripada satu gambar ni uh -huh. yang kita hasilkan ni uh -huh. ini hanya teknik asas okay. tetapi kita boleh juga uh -huh. menghasilkan satu imej gambar yang telah diedit. Uh -huh. contohnya uh -huh. cikgu nak katakanlah cikgu ambil gambar akmal dekat sini kan okay. tapi cikgu nak KLCC ada dekat sebelah. Ha okay. jadi cikgu boleh buat boleh dengan menggunakan appreciate uh, uh, Adobe Photoshop dan boleh je nak guna yang lain sekarang ni macam-macam kan ya, cikgu. Cikgu akan edit letak uh -huh. ke LCC di sebelah akmal uh -huh. dan nampak seolah-olah memang real oh ha uh, jadi satu lagi cikgu nak semua murid tahu dan juga akmal tahu baik uh, ada uh, kebaikan dan keburukan dalam penggunaan aplikasi um, prisian adobe ataupun uh, yang lain-lain ni. Apa dia cikgu? Kebaikannya kita uh. boleh contohnya kalau kita ambil gambar kalau hmm. muka nampak berminyak uh. ke kita, kita boleh dia lah. boleh cantikan. Okay. Selain tu kalau gelap kita boleh cerahkan uh. dan sebagainya. Tu untuk okay. yang untuk kebaikan. Keburukan. Keburukannya uh, bila benda-benda uh, tu dia boleh macam kita menipulah kan. Oh. Kita kita edit edit edit. Benda uh -uh. tak betul. Sebenarnya kita besar tapi uh -uh. bila dalam dalam uh, gambar eh uh -uh. dah kurus sebenarnya tak pun. Oh. Mungkin itu adalah manipulasi imej. Itu uh, yang untuk gambar kan. Yeah. Dan ada juga yang uh, uh, orang dah edit-edit untuk jadikan kepala lain badan lain hai, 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 ha jadi apa cikgu <laughs> maksud cikgu itu manipulasi imejlah kan Dia okay. guna tu untuk tujuan yang tidak Betul. tidak baik jadi Uh, itu adalah keburukan. Ya jadi uh, sepatasalah uh, orang kata kalau nak edit gambar tu kena dengan keadaan, dengan waktunya juga cikgu yeah. dan janganlah terlampau sampai eh lain betul lady dia eh. Ha tiba-tiba nampak kaki tu macam oi lain betul kaki uh, dia kan. Jadi uh. kena kena a uh, sepatutnya yang yang untuk kebaikan tu okeylah kan hmm. kita nak edit supaya lebih cantik. Yeah. Uh, yang keburukan tu macam-macam kita yeah. boleh jumpa sekarang. Betul. Uh, dan okay. lagi satu kebaikan nak tahu apa dia cikgu? Ya. Yeah. Kita berhenti rehat dulu kasih. Okey, ha kepada ada semua yang mana kita akan berdirai Selepas ini kita akan kembali dalam menengah atas. Cikgu nak ambil ah. Cikgu. inilah saat-saat uh, yang saya nantikan ya yang mana cikgu akan menilai saya dengan soalan yang bakal diberikan nak tengok sama ada saya betul-betul fokus ke tidak dan faham ke tidak apa yang baru saja cikgu ajarkan kepada saya mengenai pendidikan seni visual seni foto ini silakan cikgu okey uh, akmal saya uh, secara keseluruhannya hmm. daripada awal tadi Baik. Uh, cikgu sebut tentang definisi uh, macam-macam uh, tadi kan. Definisi seni foto, hmm. imej manipulasi, hmm. definisi e-portfolio dan portfolio. Hmm. Cikgu tengok Akmal semuanya dapat menjawab dengan baik. Ya, belum ha. lagi cikgu. Ya, <laughs> tapi cikgu akan cuba lagi soalan yang kira terakhirlah ni. Kira cikgu. cikgu, cikgu. Ha. Ini tak, ini cikgu akan ya? buat uh, ni kan cikgu nak tanya saya soalan ha, kan. Ha. ha. Itu dia punya muka dimah sebelum dia nak dia nak ni. Dia sebut daripada ah, bukan. awal. Bukan. Ah, ini cikgu nak cikgu nak tanya soalan kan? Ha, nak tanya soalan. Ah, ah, soalan. Yang tadi dia punya muka dimah. Muka dimah untuk dia nak tanya ai soalan. <laughs> oh, okey. Cikgu, uh, hmm. ah, cikgu punya muka dimah tu dia macam Panjang. kedengaran seperti pentaksiran. Oh, ah, oh, uh, ataupun yang ni cikgu terus dia masuk. Okey, saya nak uji Akmal sekarang ni. Ha, ah, okey. Ah, boleh, ah. boleh. Cikgu gunakan perkataan uji, uji tu eh. Ya. Ah, okay. ah, Okey. Baik, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya, Akmal Nazir. Dan inilah saat-saatnya saya nantikan oleh cikgu Ya, mana cikgu akan menguji saya dengan soalan yang bakal diberikan. Nak tengok sama ada ini saya faham ke tidak sepanjang kita punya sesi ini. Silakan cikgu. Okey baiklah Akmal, cikgu mm -hmm. akan cuba uji. Minda ya. Akmal sekarang ya. Baik. Mana soalan yang tertera di skrin sekarang mm -hmm. ni? Cikgu bacakan. Bagaimanakah pengetahuan dan kemahiran manipulasi imej dan e-portfolio membantu dalam meningkatkan kreativiti seorang jurugambar atau pereka grafik? Ya. Kalau anda semua nak tahu ini memang tiada jawapan yang cikgu dah beri awal-awal tadi tak ada. Ha kalau sebenarnya uji kalau minda uji, ini uji Minda ni ya. Uji Minda ni kan daripada soalan itu kita dapat lihat kalau kita faham betul-betul dan ada ilmu di dalam mengedit gambar ni semua cikgu kan menggunakan perisian dan juga aplikasi kita juga dapat menjadi pendapatan sebenarnya dan memberikan keuntungan dan bukan itu saja dapat mengurangkan kos. Tak perlulah kita nak bayar orang lain untuk menghasilkan gambar yang cantik kalau kita ada ilmu, kita boleh edit sendiri, kita boleh bagi dekat kita punya klien cikgu kan? Dan secara tidak langsung ah adalah duit. Ya. Itu jawapan daripada saya cikgu. Wah, hebatnya. <laughs> Tepat. Alhamdulillah. Ya. Apa yang uh, uh, jawapan yang Akmal ah uh, share tadi, uh -huh. kongsi tadi? menepati kerana memang betul jika kita hmm. ada kreativiti dan hmm. kemahiran, kita boleh menjana pendapatan betul. dan juga mengurangkan kos untuk upah orang lain untuk ya. membuat aplikasi dan mengedit-edit gambar. nanti ya. kita edit gambar lah kan. Betul dan juga menjimatkan masa sebenarnya juga. Ya, betul. Cikgu... Ah, tahniah ya, Kemal. Berjaya menjawab soalan cikgu dengan baik. Terima kasih cikgu. Itu dia soalan yang menguji minda saya sebenarnya yeah, cikgu. Yeah. Ha, dan mungkin cikgu boleh membuat orang kata penilaian, petaksiran yang kita dah jalan daripada awal tadi sampai sekarang ini. Macam mana prestasi saya cikgu? Patut diberikan keputusan yang cemerlang ataupun terbilang? Okey, baiklah. Uh, daripada awal, hmm. Uh, definisi... Um, Imej manipulasi, okay dan juga tentang teknik asas. Hmm. Cikgu nampak Akmal faham apa yang cuba cikgu terangkan kasih, kerana cikgu. Akmal berjaya menjawab soalan ya daripada hmm. awal tadi. Berjaya menyusun gambar-gambar mengikut hendak cikgu. Yep. Mengikut soalan mengikut soalan di skrin. Hmm. Kemudian definisi e-portfolio dan portfolio pun sama. Hmm. Akmal faham dan tahu bagaimana nak buat e portfolio betul kan Betul. Dan boleh apa pentingnya hashtag itu ya boleh hmm. sebut semua aplikasi kira ada separuh, lah kan ada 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 lah ada pelbagai jenis aplikasi yang kita uh -huh. tahu baik jadi untuk itu cikgu memang uh -huh. seronoklah dan bangga kerana uh -huh. apa yang cikgu ajar mencapai objektif cikgu terima kasih Dan, dan sebelum tu uh -huh. Ceguk ada. Gula-gula. Wah, lama yang tak makan gula-gula. Gula-gula. Ini 1, 2 Sebab banyak jawab soalan dengan betul kan ya. Cikgu bagi 3 gula-gula Terima kasih cikgu Gula-gula ini saya akan berikan kepada anak saya lah cikgu ya? Ya. Ah, Cikgu letak ke atas meja Terima kasih cikgu Dan diharapkan juga bukan saya saja yang faham Murid-murid di rumah juga faham Cikgu kalau mereka nak dapatkan segala sumber-sumber yang cikgu telah kongsikan ya. Sepanjang kita punya pembelajaran ni Di mana cikgu? Okey boleh dapatinya di sumberku hmm. portal Delima ha, ya. Jadi semua murid memang tahu di mana nak dapatkan delima tu sebab yeah. setiap setiap murid memang ada dia punya ID. Ah, ah. okey, Fahami murid mana nak dapatkan segala sumber itu. Okey, jadi cikgu untuk yang terakhir mungkin cikgu berikan uh, rumusan apa yang telah belajar hari ini mengenai mata pelajaran perikan seni visual dalam seni foto. Silakan cikgu. Okey, baiklah rumusan yang cikgu uh, dapat uh, simpulkan di sini apabila uh -huh. uh, kita mempunyai kemahiran dan Baik. pengetahuan tentang seni foto hmm. dan juga uh, kita mempunyai kemahiran untuk uh, mengedit uh, hmm. manipulasi imej hmm. uh, jadi kita dapat menggunakan uh, kemahiran tersebut sama ada untuk menjana pendapatan ataupun untuk kita uh, kita untuk diri kita sendiri hmm. untuk keluarga kita uh, dan sebagainya jadi sangat um, rumusannya seni foto ni sangat menarik untuk kita pelajari dan belajarlah mm. kerana walaupun kita tak dapat belajar secara detail mm -hmm. kita boleh juga dapatinya dekat YouTube yep. dekat mana-mana apa ni aplikasi? Ha memang hmm. ada banyak orang akan ceritakan tentang seni foto, manipulasi imej dan juga e-portfolio. Itu dia. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Ha dengan adanya kreativiti dan juga minat, insya-Allah seni foto ni juga dapat memberikan orang kata pulangan juga yang cukup ya, besar betul. sebenarnya kan? Sekarang kat TikTok memang kalau dia selalu buat apa hmm. dia akan dia akan dapat duit daripada uh, sumber itu dan ya. juga satu lagi YouTube. Yes. Okey. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Cikgu Talfiza Sama -sama. kita dan juga murid-murid yang telah setia bersama dengan kami dalam slot menengah atas. Kita jumpa lagi saya Akbar Azri. Assalamualaikum ingat. Take care. Bye bye.